asa begitu pantas berjalan dan penghujung kehidupan kita ni adalah bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala maka di atas mimbar yang mulia ini saya ingin ingatkan kepada mereka yang bergelar jutawan hartawan mereka yang dipanggil sebagai orang kaya hati-hatilah dengan kekayaan yang kamu miliki kerana kebanyakan kekayaan itu akan menjerumuskan manusia ke neraka Allah jangan sampai kamu jadi bakhil dengan kekayaan yang kamu miliki Jangan sampai kamu jadi sayang dengan harta benda yang Allah berikan kepada kamu Berilah kepada mereka yang memerlukan Kerana kasih sayang Allah bersama dengan orang-orang yang sentiasa memberikan hartanya Bagi mereka yang bergelar si miskin Hati-hati dengan kemiskinanmu Kerana kemiskinan ini akan membawa kamu menjadi kufur kepada Allah Kamu akan memandang Allah dengan pandangan yang sinis Kamu akan berburuk sangka dengan kemiskinanmu Maka bersabarlah dengan kemiskinan yang menjadi ujian terhadapmu Kerana para nabi dan para rasul alaihi mussalatu wassalam Tidak seorang pun dibangkitkan menjadi orang kaya Melainkan nabi Allah Sulaiman alaihi salam sahajalah Maka berbahagialah Kerana mungkin nanti Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan bertanya hal-hal yang banyak kepadamu di hari akhirat nanti Dan bersabarlah dan sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan kesabaran kepada hatim untuk mereka yang bergelar ketua ingatlah kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa kamu akan ditanya tentang kepimpinanmu hati-hati jangan sampai dengan ketuamu itu dengan kepimpinanmu itu akan membuatkan kamu sewenangnya berlaku zalim kepada orang bawahanmu Hati-hati jangan sampai kamu bersusuka hati Berlaku zalim kepada orang bawahanmu Kerana kezaliman itu akan membuatkan kamu menjadi kegelapan di hari kiamat Berapa banyak orang yang zalim di dunia ini telah dihancurkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kerana kepimpinannya Dan doa orang zalim Doa yang sangat mustajab di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Walaupun dia seorang Yahudi, seorang kafir, musyrik kepada Allah subhanahu wa ta'ala Untuk mereka yang bergelar pekerja Yang makan gaji di swasta ataupun kerajaan Hati-hati dengan rezeki yang kamu dapat daripada pekerjaanmu. Jangan sampai kamu memberi masa yang lain dalam hal pekerjaanmu. Ketika kamu bekerja, bekerjalah bersungguh-sungguh kerana dia merupakan ibadahmu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati-hati jangan sampai kamu membawa balik rezeki yang haram yang diberi makan kepada anak istrimu di rumah yang dengannya mereka membesar. Kerana ada tidak ada tempat bagi orang yang memakan benda haram kecuali mereka akan dibakar dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala wal a'udzubillah. Jangan sampai kamu mengambil lebih masa dari hal kerjamu. Karena itu semua tidak akan menguntungkan kamu di dunia. Kamu nampak macam kamu untung, tapi sebenarnya kamu rugi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka yang bergelar orang alim, hati-hati dengan ilmumu. Jangan sampai sembarono kamu membuatkan fatwa dan sebagainya. Jangan jadikan ilmu yang alam dari dirimu Menjadi alat untuk kamu mendebat orang lain Jangan kamu sombong dengan ilmumu Kerana sombongan ini tidak disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Inna la yuhibbul mutakabbirin Orang sombong Allah tak pernah pandang di dunia ini Wala tamshi ardi maraha Kamu jangan jalan di atas muka bumi dalam keadaan kamu sombong Inna kalan tahriqal arda walan tablughal jibala tula Karena setinggi manapun ilmumu, sebanyak manapun hartamu, kamu tidak akan dapat berdiri setinggi bukit dan tidak akan dapat turun sedalam tanah. Wahai orang yang berilmu, wahai orang yang mempunyai ilmu pengetahuan, jangan sampai kamu jadi penakut. Jangan sampai kamu digelar sebagai syaitan bisu kerana kamu tidak berani untuk mengatakan yang hak. Berkatalah yang benar walaupun kebenaran itu kadang-kadang pahit didengar dan dirasai oleh orang lain. Bagi mereka yang bergelar murid, yang mengaji, yang menadah kitab, hati-hati dengan pengajianmu. Jangan sampai kamu hilang adab dengan gurumu. Jangan sampai kamu hilang adab dengan gurumu. Karena hilang adab itu membuatkan kamu jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ilmumu bukan untuk kamu riak. Ilmumu bukan untuk kamu jadi orang yang sombong, takabur, ujub. Tapi ilmu yang kamu dapat daripada guru-gurumu itu ialah untuk membuang kejahilan dalam dirimu, untuk membetulkan amal ibadahmu, buat perjalananmu menghadapi Allah Subhanahu wa taala. Untuk mereka yang menjadi pengurus-pengurus masjid surau hati-hati dengan jawatanmu kerana jawatan-jawatan itu juga akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai apa yang kamu lakukan ini menjadi bahan ejekan cacian manusia. Berhati-hatilah kita tuan-tuan kerana kita sedang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak hidup lama di dunia ini. Kita nak kena mati. Kita suka ataupun kita tidak suka. Kita bersedia ataupun kita tidak bersedia. Kita tahu ataupun kita tak tahu kematian itu. Tapi maut pasti akan menghadapi kita. Dia akan mai dekat kita dan kita akan mati dan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan sampai ketika berlaku kiamat yang disebutkan dalam surah Al-Waqiah ketika manusia terjadi itu dia golongan Golongan yang disebut sebagai muqarrabun, ashabi kunal awalun. Orang muqarrabun, orang yang cepat dalam hal-hal kebaikan. Mendahului orang lain dalam hal-hal kebaikan. Ada golongan yang disebut sebagai ashabul yamin. Yang kebaikannya tidak dapat menandingi orang-orang yang terdahulu yang baik ini. Mereka masih dihisap di hadapan Allah SWT. Ataupun kita termasuk golongan yang ketiga yang disebut sebagai ashabus shimal yang pastinya nanti mendapat kecelakaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum perjalanan itu sampai marilah kita bersedia dengan segala kelengkapan ilmu dan iman kepada Allah. Jadi kalau semua urusan yang kita buat menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlaskan kerja buat kita kerana Allah dan patuhi syariat yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan jadi orang yang ganggu urusan masjid. Jangan jadi manusia yang suka ganggu orang nak datang masjid. Dan jangan jadi penghalang orang nak mai rumah Allah Subhanahu wa taala. Karena penghalang-penghalang ini akan cepat masuk ke dalam neraka Allah jika mereka tidak bertaubat kepada Allah dan memohon ampun di atas dosa mereka.